Fahmi turut mengumumkan insentif ribat rahmah pengamal media akan dilaksana bulan depan. Ia menawarkan ribat sebulan bil telefon bimbit. Pengamal media. Terdapat lebih kurang 10,000 pengamal media yang ada kad perakuan media daripada Jabatan Penerangan Malaysia. Maka untuk lebih kurang 10,000 orang pengamal media ini, syarikat-syarikat telco telah bersetuju untuk memberi rebate satu bulan, iaitu bulan September. Jadi yang ada kad perakuan media semua ni tak payah bayar bil bulan September.